उपस नहीं रहा ओतामफल प्लाजा ने ओतामफल प्लाजा ने फोरास प्लाजा ने गेंग लिख रहा हूँ लिख रहा अपने राजा होता हूँ आ आमी एमाने राजा राजा दिली बात यंगले इमिडियन इम पैसा मिली सी बे राजा कोता इन्हें बे इम मैं तो प्लाज इम बोलूँ मैं तो प्लाज पलानी का बोले आमी बोला आमी इसने स्कूलों नहीं आने aduh lakon lakon tu siapa awak ni nama lah awak ni nama lakon ngah awak ni ama malakon keluarga ni pas tu far oh saya tu kan pesa tekan oh saya cari om sos sos teman teman punya faham tak mana yang mai yang saya oh saya tu ni kasih oh saya kau atas jaket atas saya tekos Asyik kau, awalnya awak asyik tekan. Ini untuk buat tafali buat siaran sana ni. Mempun fancy ni baru. Lai lai lai. Oh asyik, asyik tekan ni. Lepas pasuang. Oh hino. Oh. Alamu tahu ni telefon ni. Ini ni huing kuak ni. Asyik tekan ni. Lepas pasuang. Asyik tekan. Ni lekau. Gimana moro? Asyik tekan. Wasit ekos, wasit ekos, wasit ekos, ha?